beberapa projek pembangunan dan kerja menaik taraf infrastruktur di dalam kawasan Parlimen Pasir Salak diumumkan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Beliau yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah KKDW berkata projek-projek terbabit berdasarkan keperluan semasa yang akan memberi manfaat kepada penduduk setempat. Turut diluluskan projek bekalan air luar bandar di zon anak sungai dan kerja menaik taraf struktur bangunan Maktab Rendah Sains Semara MRSM Pasir Salak. Peruntukan RM2 juta turut diluluskan bagi membina semula rumah kedai di Pekan Kecil Seberang Perak yang musnah dalam kebakaran Februari lepas. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid berkata demikian ketika berucap pada Majlis Rumah Terbuka Aidilfitri UMNO bahagian Pasir Salak.